Bundara. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down. Watch out! Watch out! Enemy! Enemy down! Enemy down! Enemy! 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 Enemy down! Enemy! Garuma! Watch out! Enemy! Enemy down. Hello, Jamal. Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy down! Enemy down. Enemy. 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 Enemy down. Enemy down. Enemy down.
Enemy down. Enemy down! Enemy down! Enemy down. Location. Marked a location.